أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا، وارزقنا رزقا حلالا كثيرا واسعا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد استودعناك بما علمتناه، فارده إلينا عند حاجتنا إليه، ولا تنسنا يا رب العالمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل، وأكرمنا بنور العلم، وأحسن أخلاقنا بنور الحلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufik dan hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan solat Isyak secara berjemaah. Insya-Allah kita akan sambung kembali sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajuk pada malam ni Ghazwatul Khandaq, peperangan Al-Khandaq. Khandaq dengan makna parit yang besar. Dinamakan juga peperangan ini dengan nama Ghazwatul Ahzab, peperangan Al-Ahzab. Ahzab jamak kepada perkataan Hizbun. Hizbun dengan makna kumpulan. Ahzab, kumpulan-kumpulan yang banyak. Dalam bahasa politik, Hizbun dengan makna parti. Macam Parti Islam se-Malaysia ni, kalau diterjemah dalam bahasa Arab, dia panggil Al-Hizbul Islamil Malizi. Hizb Islam Al-Malizi. لم يقر لعظماء بني النضير قرار بعد جلائهم من ديارهم وإثر المسلمين لها. Pengarang ni kata, setelah orang-orang Yahudi kalah di dalam peperangan yang berlaku antara mereka dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dikenali sebagai Ghazwatu Bani Nadir, peperangan menentang Yahudi Bani Nadir yang berlaku pada tahun 4 Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka puak-puak Yahudi tak puas hati. Bengang je dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Balkana fi nufusihim daiman ayakhudhu sa'rahum wa yastariddu biladahum. Dalam hati mereka sentiasa nak balas dendam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan orang nak kembalikan balik tanah mereka yang dirampas oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habis macam mana nak buat? Fadhahaba jam'un minhum ila Makkah. Maka ada satu kumpulan di kalangan Yahudi Bani Nadir pergi ke Makkah. Wa qabalu ru'asa'a Quraisy, dan bertemu dengan pembesar-pembesar Quraisy. Wa harraduhum, dan mereka mengapi-apikan, bakar, panggil apa, mengajak, apa lagi orang panggil, menghasut ala harbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa mannauhumul musaadah. Mereka mengapi-apikan, mereka menghasut untuk memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah, dan mereka tawarkan bantuan kepada Quraisy untuk menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fawajadu minhum qabulan lima talabuh, dan mereka akhirnya mendapati respon yang cukup bagus daripada orang Mekah untuk bersama-sama dengan Yahudi menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, settle. Sekarang orang Mekah dah bersetuju untuk menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana bila baca ni ana teringat bila Perdana Menteri pergi ke Amerika baru ni kan. Antara, kalau tak silap saya lah, apa katanya, musuh Amerika merupakan musuh Malaysia.
Ada kata gitu kan? Mana-mana, mana apa-apa yang Amerika musuh, Malaysia juga kan musuhi. Bahaya statement itu. Kalau nak salah, betulkanlah. Mana boleh? Dia kafir. Kita orang Islam. Walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang Yahudi, orang Kristian takkan redha pada kita sehingga kita ikut jejak langkah mereka. Kan Allah dah kata lakum dinukum waliyadin, agama korang, agama aku tak campur. Taklah. Dahlah bagi bantuan ke dia orang. Pening kepala aku. Entahlah. Thumma ja'u ila qabilati Ghatafan. Dah hasut orang Mekah, setuju nak lawan Nabi. Puak-puak Yahudi Bani Nadir bergerak pula bertemu dengan kabilah Arab Ghatafan. Wa haradu rijalaha kadzalik. Mereka pun hasut orang Ghatafan supaya menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbaruhum bi mubayaati Quraisy lahum. Dan mereka menceritakan kepada orang Ghatafan bagaimana orang-orang Quraisy bersetuju untuk menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fawajadu minhum urtiyahan, dan juga mereka mendapat respon yang bagus daripada orang Ghatafan. Fatajahadat Quraisy wa atba'uha. Maka tentera Quraisy pun bersiap sedia. Yar'asuhum Abu Sufyan, diketuai oleh Abu Sufyan. Wa yahmilu liwa'ahum Uthman bin Talhah bin Abi Talhah al-Abdari. Dan ketua tentera Quraisy yang membawa apa ni, bendera panji perang bernama Uthman bin Talhah bin Abi Talhah al-Abdari. Wa adaduhum 4000, dan bilangan tentera Quraisy kali ini lebih ramai, seramai 4000 orang. Ma'ahum 300 faras, bersama mereka 300 tentera berkuda. Wa 1500 ba'ir, dan 1500 unta bersiap sedia. Wa tajahadat Ghatafan, manakala tentera Ghatafan juga bersiap sedia. Yar'asuhum Uyainah bin Hisn, diketuai oleh Uyainah bin Hisn. Alladhi jaza ihsana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kufran, yang membalas kebaikan Nabi kepada dia dengan kekufuran. Fa innahu kama qaddamna aqta'ahu ardan yar'a fiha sawa'imahu hatta idza samuna haffuhu wa hafiruhu qama yakunu al-juyush li harbi man an'ama alayhi wa kana ma'ahu 1000 farisin. Dia ni Nabi SAW pernah bagi bantuan kepada dia. Lepas tu dia serang para sahabat Nabi SAW. Dia menyediakan sebanyak 1000 farisin, 1000 pasukan berkuda. Maknanya dah 5000. Wa tajahadat Banu Murrah yar'asum Al-Haris bin Auf Al-Muri. Dan Banu Murrah juga bersiap sedia, dikatakan oleh Al-Haris bin Auf, seramai 400 orang tentera. Wa tajahadat Banu Ashja' yar'asu Mas'ud bin Rukhailah. Wa tajahadat Banu Sulaim yar'asu Sufyan bin Abdul Syams wa hum 700. Ditambah lagi dengan pasukan yang ini yang saya sebutkan tadi, nama-nama dia 700 tentera. Wa tajahadat Banu Asad yar'asuhum Tulaihah bin Huwailid al-Asadi wa iddatul jami', dan bilangan semua yang terlibat ni, tuan-tuan berapa ramai nak memerangi Nabi, berapa ramai? Ashratu alaf, seramai 10000 pasukan tentera untuk menentang Nabi SAW. 10000 tentera diketuai oleh Abu Sufyan. Walamma balaghahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbar hadhihi at-tajhizat, apabila sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berita tentang persiapan orang kafir ini, istashara ashabahu fima yasna,
Maka Nabi cepat-cepat bermesyuarat dengan para sahabat, minta pandangan para sahabat apa tindakan yang perlu kita buat nak berhadapan dengan 10,000 pasukan ataupun 10,000 bala tentera yang akan menyerang Al-Madinatul Munawwarah. Dalam Madinah, tuan-tuan, tentera Islam lebih kurang 4,000 orang ataupun kurang. Yang lain-lain, orang tua, kanak-kanak, orang perempuan, tak larat nak lawan 10,000. Maka Nabi SAW bermesyuarat dengan para sahabat. Fima yasna', apa yang kita nak buat? Ayam kuthu fil madinati am yakhruj li liqa'i hadzal jaysh al jarrar? Adakah kita nak bertahan dalam Madinah ataupun kita nak lawan dia orang dekat luar? Macam mana kita lawan dalam perang Badar, macam mana kita perang dalam perang Uhud, semua lawan dekat luar belaka. Yang ni macam mana? Nak keluar ke nak stay dekat dalam? Bincang. Fa asyara alaihi Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu. Maka Salman al-Farisi memberi cadangan. Di cadangan apa? Bi amalil khandaq, dengan dibuat parit di pintu masuk utama Al-Madinatul Munawwarah. Jadi cadangan ni, tuan-tuan, cadangan yang tak pernah berlaku dalam sistem peperangan bangsa Arab. Salman Al-Farisi, kita pernah cerita dulu kan, dia orang Parsi, orang Iran sana. Sebelum adanya Iran, orang Al-Furs, orang Parsi. Apa kata Salman? Ya Rasulullah, kami di Parsi, kalau bilangan musuh lebih ramai daripada kami, khandaqna, kami akan gali parit untuk menyekat kemarahan tentera musuh. Wa huwa amalun lam takunil arabu ta'rifuhu. Sistem berperang pakai parit ni tak pernah orang Arab buat. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimina bi amalihi. Maka Nabi mengarahkan para sahabat untuk buat parit, gali parit. Kita akan buat benda ni. Ni kira bid'ah ni, tuan-tuan. Ya, tak pernah Nabi buat kaedah ni. Salman bagi cadangan, Nabi setuju dengan cadangan ni. Wa syara'u fi hufrati shimali al-madinati min al-harrati syarqiyyati ila al-harrati al-gharbiyyati. Maka digali parit di sebelah utara Madinah ke arah timur Madinah. Bukan, contohlah ni kota Madinah, bukan digali keliling bandar gini, mampoi bangun besar ni. Ha, contoh daripada sini ke sini, ni pintu utama masuk, yang ni semua tak ada ruang nak masuklah. Kalau kat sini memang terbuka, maka digali daripada sini sampai ke sini. Contohnya macam gitu. Amma baqiyatu hududiha famushtabakah bil buyuti wan nakhil la yatamakkan al adu min al harbi jihatiha. Adapun kawasan yang lain, tentera tak boleh nak serang sebab banyak pokok tamar, tak sesuai nak berperang, memang tak sesuai. Kalau kuda masuk, kuda terlanggar pokok dan sebagainya. Yang betul-betul clear, ni depan ni. Waqad qasal muslimun su'ubatin jasimatin fi hafril khandaqi. Para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in merasai kepayahan, keperitan, jerih, susah payah menggali parit. Li'annahum lam yakunu fi si'ati min al-'aishi hatta yatayassara lahum al-'amal. Sebab masa itu, tuan-tuan, kehidupan di Madinah pun tak stabil. Makanan tak ada. Cuaca sejuk sangat cuaca. Lapor. Aduh, sebut lapor pula buat aku ni. Ha. Tadi sembang dengan member ni, dia cerita pasal dalam kereta. Sembang, nampak tadi orang jual petai. Terkenang sambal petai. Perut berterus berbunyi. Kurang sambal betul. Perut cap ayam, tuan-tuan. Jadi Nabi dengan sahabat masa tu susah sangat, tuan-tuan, tak ada makanan. Sekali projek gali parit, biar betul
Kau ingat tanah Madinah tu macam tanah puncak alam, tanah ijuk apa, lembut. Ingat tanah gambut siapa, tanah kelapa sawit. Tanah keras, keras berdengkung, kau tahu tak? Keras berdengkung, batu kerikil bang oi. Tak cari kau pergilah gali. Nak tahu keras tak keras tanah Madinah tu? Allah letihnya lah. Tuan-tuan eh, kau kita bayang kan macam manalah. Dah lah dengan lapor, dengan tak larat, peralatan kurang, tapi dah arahan Nabi buat juga bang. Allah, aku kalau aku tak tahulah. Sebab tu kadang-kadang kita fikir kan, mujurlah kita ni tak hidup zaman Nabi tak? Kalau kita hidup zaman Nabi, tuan-tuan, tantang kita-kita tak gali parit, kita belah. Layan aku, kalau tak larat, makanan tak ada, nak gali parit. Ah, tak ada kerja, aku lepak kali mamak lagi bagus. Tak pasal-pasal kita pun munafik. Na'udzubillah min zalik. Dalam hadis kata, lama kana yaumul ahzab wa khandaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Barra bin Azib meriwayatkan dalam hadis Sahihul Bukhari, dia kata apa? Ketika peperangan Ahzab ataupun peperangan Khandaq ini, Nabi pun turut menggali parit dengan para sahabat. Ru'aituhu yankulu min turabil khandaqi. Aku melihat Nabi angkat tanah ni, gali-gali parit, letak tanah, Nabi angkat, bawa ke tebing, buang, turun balik, ambil lagi tanah, angkat, buang, turun balik. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni buat kerja je kan. Kita ni datang melawat kawasan je. Banjir je, banjir. Lepas tu dah lah banjir, naik bot pula tu. Tak basah langsung. Takut kena lecak. Angah kau. Harap unit amal dia buat kerja je. Hebat budak-budak unit amal ni. Wa ra'aituhu hatta wara anni al-ghubara jaldata batnihi. Nabi bawa tanah ni dengan bakul gini kan, Nabi pegang. Barra bin Azib kata sampai badan Nabi ni berdebu, melekat-lekat dengan tanah perut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana kathira sya'ri. Barra bin Azib kata Nabi ni dadanya berbulu. Dada Nabi berbulu. Bila bawa tanah ni habis kan, bulu dada kan warna hitam kan, habis jadi warna tak tahu, warna coklat ke, warna kelabu ke, warna apa, Allah, warna tanah. Fasami'tu yartajidu bi kalimati ibn Rawahah wa huwa yankulu turab yaqulu Allahumma laula anta mahtadaina ila akhi ila akhirih. Dan aku melihat masa Nabi angkat tanah, angkat buang, Nabi ni bernasyid dengan lagu yang kita akan ceritakan nanti. Dah pernah nyanyi dah dulu. Wa amila mahum alaihi salatu wassalam fa kana yankulu turaba. Nabi angkat tanah dengan para sahabat sambil-sambil. Ada riwayat kata bila sahabat buat kerja letihan, letih tak bermaya, jadi Nabi suruh Abdullah bin Rawahah buat lagu semangat supaya orang bekerja. Bila dengar lagu ni, faham maknanya, dia semangat. Lalu apa kata Abdullah bin Rawahah? Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil sakinatan alaina wa thabbitil aqdam in laqina. Ada setengah riwayat yang lain lagunya. Allahumma la aisha illa aishul akhirah fawfir lil ansar wal muhajirah nahnu allazina bay'u muhammadan ala al jihadi ma baqina abadan laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina فأنذل سكينة علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. Maksud dia apa? Masa sahabat angkat pasir, angkat tanah ni, kata apa? Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan hari akhirat. Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Itu doa tu, tuan-tuan, sesuai untuk orang-orang sengkit macam kita ni. Kadang-kadang bajet tak ada. Bukan tak ada bajet, ada. Tapi manusia tak pernah cukup. Nampak benda lawa, kita berasa nak benda tu,
Kita kata Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan hari akhirat. Ya. Bini aku, rumah aku pula. Kadang saja menyakat tanya. No, kalau tengok beg tangan lawa ke kan? Gelang tangan lawa tak berkenan ke? Dia kata, mana tak berkenan? Orang perempuan berkenan lah ke? Tapi bila tengok benda macam tu, dia kata apa? Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan hari akhirat. Fuh, selamat bajet aku, betul tak? Untung dapat bini. Bini korang kena macam tu. Hehehe, malam sikit lah. Untung dapat bini ngaji agama ni, faham perjuangan. Selamat bajet, betul tak? Kalau tiap-tiap kali birthday dia nak kereta Ferrari, tak kujul aku. Setiap kali bang birthday, takkan tak ada kereta sebiji? Bang birthday ni gatal rasa lengan ni. Ada gatal. Pohkong ada hantar bau ni offer. Tak kujul aku. Dan muju. Selamat. Allahumma la aisha illa aishul akhirah. Ya Allah, tidak ada kehidupan kecuali kehidupan hari akhirat. Fawfilil ansari wal muhajirah. Maka ampunkan kami orang-orang orang-orang al-ansar dan muhajirin. Nahnu alladhina bayau Muhammadan. Kamilah orang-orang yang berbaiah dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbaiah, berjanji setia. Alal jihad. Untuk terus berjuang berjihad. Ma baqina abadan. Selagi mana kami hidup, kami berjanji dengan kau ya Rasulullah akan berjuang berjihad. Laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Kalaulah tidak kerana engkau ya Rasulullah, mahtadaina, kami takkan mendapat petunjuk. Wala tasaddaqna, kami tidak akan bersedekah. Wala sallaina, kami tidak akan bersembahyang. Fa anzil sakinatan alaina. Ya Allah, turunkanlah ketenangan ke atas kami. Wa in aradu fitnatan abaina. Sekalipun mereka puak-puak kafir ingin memfitnah akidah kami, abaina, kami enggan, mana kami akan lawan mereka. Jadi diulang-ulang nasyid ni bagi sahabat-sahabat ni hilang letih, hilang boring, hilang bosan untuk buat projek penggalian parit Al-Khandaq. Dah habis letih ya. Nasyid, baca Quran pula. Dah puas baca Quran, berzikir pula. Begitulah tuan-tuan, jiwa kita ni tak sama. Ada orang dia seronok dengan Al-Quran, alhamdulillah. Ada orang dia dengar juga Quran, tapi kadang-kadang dia nak juga dengar nasyid, pun tak ada masalah. Ada orang suka dengar zikir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Okey apa? Kan ada orang suka dengar Ilahi lastu lil firdausi ahla wa la aqwa ala naril jahimi fahab li tawbatan wa innaka ghafiruz zambil azimi. Dia ulang-ulang tak tahu, ngalir mata dia. Okey apa? Ini tak ada orang keras sangat. Mana boleh bid'ah. Lepuk baru tahu. Kau tu keras tahu tak? Kau tu macam mangkuk jamban keras. Tak nak berubah. Kau jangan ikut style kau. Kau seorang dah lah. Orang lain orang lain lah. Yang penting dia berubah. Kita tak sama tahu tak? Allah buat sahabat tak sama. Ada yang garang, yang tegas. Macam Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Yang setan pun takkan lalu dekat lorong dia. Punya hebatnya Umar. Macam Sayyidina Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu ta'ala anhu. Ketika anak Nabi, cucu Nabi meninggal dunia, Nabi menangis. Cucu Nabi menangis pula. Cucu Nabi tu nak wafat, dia nazak.
Nabi menangis. Sa'd Ubadah kata, "Mahadha ya Rasulullah? Kenapa kau menangis ya Rasulullah? Mahadha?" Dia marah ke Nabi, Nabi menangis. Nabi kata, "Hadza rahmatun." Ini merupakan rahmat yang Allah Taala campakkan dalam hati orang mukmin kepada siapa yang Allah kehendaki. Kata macam mana? Ada yang lembut macam Abu Bakar As-Siddiq. Ada yang lagi lembut macam Uthman bin Affan. Ada orang seni macam Abdullah bin Rawahah. Tapi seni-seni Abdullah bin Rawahah, perang soft depan sekali, kau jangan main-main. Hasan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, orang seni belaka, tapi bila time perang jihad, depan sekali. Kita ni kadang dah nasyid, tak pergi perang pula, sabar je lah. Kita kan bahagian nasyid ustaz, bahagian pacak bendera orang lain. Sabar je lah. Nasyid, nasyid, perang, perang. Al-ardu lana wal-kudsu lana wallahu biquwwatihi ma'ana wajmul kufri qad ijtama'at kay tahzimana lan tahzimana lan tahzimana wal aqsa yantadhiru salahan Allah Allah ashawisana wal aqsa yantadhiru salahan Allah Allah ashawisana الأرض لنا والكث لنا والله بقوته معنا. Itu lagu geng Hamas. Perang, jihad. Nasyid, nasyid, perang, perang. Kalau dulu zaman Ikhwan Muslimun tahun 80-an. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma'ahadullah alaih faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma bad dalu tabdila. Itu ayat Quran, bukan nasyid, mukadimah lagu. Ya tawathabuna ila at-ti'ani yusabiquna ila al-jinan ya tawathabun ruhbanu laylin fi salati wa fil jihadi wa fil fujan ruhbanu laylin yatawathabuna ila at-ti'ani. Mereka melompat kepada tikaman tembakan. Yusabiquna ila al-jinan, berebut-rebut nak masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tu lagu 80-an. Jadi tuan-tuan semua, makna Islam ni sempurna. Dia ada hiburan-hiburan macam tu untuk naikkan semangat. Maka Nabi dengan para sahabat bergotong royong. Wa qamal jaysu fil jihati syarqiyati musnidan zahrahu ila sal'in wa huwa jabalun mutilun ala al-madinati. Maka Nabi meletakkan tentera-tentera Islam ini di sebelah timur Madinah, membelakangkan bukit As-Sala. Ada sebuah bukit di Madinah, bukit Sala. Wa iddatuhum 3000. Dan bilangan tentera Islam tak ramai tuan-tuan, 3000 orang sahaja berhadapan dengan 10,000. Wa kana liwa'ul muhajirin, bendera Islam diserahkan kepada Zaid bin Harisata radhiyallahu ta'ala anhu, anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa liwa'ul ansar, manakala bendera al-ansar diserahkan kepada Sa'ad bin Ubadah, yang saya sebutkan tadi nama dia radhiyallahu ta'ala anhu. Bersiap sedia, akhirnya siap digali khandak. Ana dah cerita dah itu kan, dulu masa gali punya gali punya gali, tiba-tiba bertemu dengan sebongkah batu yang besar. Sahabat pukul pelampang tak larat, tak pecah, pelampang tak pecah. Allah panggil, "Ya Rasulullah, batu tak pecah, nak bawa macam mana?" Nabi kata, "Tak apa, bismillah." Nabi ambil pemukul, bismillah ya Allahu akbar,
bah! Nabi ketuk, tuan-tuan, terpancar cahaya. Terpancar cahaya. Nabi kata, Allahu Akbar. U'titu mafatih ar-Rum aw mafatih ash-Syam. Nabi kata, Allahu Akbar. Aku diberikan kunci kerajaan Rom. Nabi ketuk kali kedua. Padagang! Memancar cahaya. Padagang! Nabi kata, Allahu Akbar. U'titu mafatih ar-Faris. Aku diberikan kunci kerajaan Parsi. Nabi ketuk kali ketiga. Padagang! Terpancar cahaya. Nabi kata apa? Allahu Akbar. U'titu mafatih al-Yaman. Aku diberikan kunci kerajaan Yaman. Gunan batu tu pun pecah pecah berkecai, tuan-tuan. Nabi masa ketuk tiga kali tu, terpancar cahaya, Allah tunjukkan, wahai Muhammad, satu hari nanti kau akan menang di Syam, di Rom, di Parsi dan di Yaman. Sahabat dengar semangat, tuan-tuan. Dapat motivasi tengah gali parit. Tapi tiga-tiga kunci kemenangan ini yang sempat Nabi tengok, mana tuan-tuan, ingat lagi mana yang Nabi sempat tengok antara tiga tempat? Syam, Rom, Parsi, Yaman. Mana? Lupa dah. Astaghfirullahalazim. Ni makan daging korban banyak sangat ke makan semut banyak sangat ni? Kunci apa tuan-tuan? Yaman. Yaman je Nabi sempat tengok. Ketika Nabi hantar Mu'az bin Jabal menjadi qadi, jadi mufti dekat sana, Nabi sempat tengok kemenangan Yaman je, tuan-tuan. Lagi dua kemenangan Rom dan Parsi, Nabi tak sempat tengok sallallahu alaihi wasallam. Kita berjuang Islam macam itulah. Kau faham ke tidak aku cakap apa ni? Kemenangan tantah kita sempat tengok. Insya-Allah pilihan raya akan datang, kita menang belaka insya-Allah. Amin. Takbir. Takbir tu kuat dah tu. Insya-Allah kita tengok kemenangan insya-Allah. Tapi kalau Allah tak izinkan, nak kata macam mana? Adalah nanti akan datang pula, akan datang lagi yang kita duk macam bagus, macam good-good. Mana boleh, kita kena menang. Engkau semalam, engkau kiamulail tetap malam ke setahun sekali? Kiamulail halap bulan Ramadan itu pun tinggelam timbul nak menang. Podahlah. Contoh, kalau Allah nak bagi tu hak Allah. Setara Nabi SAW maksum. Bukan guru tahfiz je. Guru tahfiz tak maksum, tuan-tuan. Ada orang cakap, sabar je dia. Geram je aku terkenang gitu. Itu orang cakap macam tu, orang sakit, orang hati ada penyakit tu tak? Rasulullah SAW yang puasa sunat, yang bersedekah habis harta benda, yang kiamulai tetap malam, Yang kekasih Allah, Allah tak izinkan melihat kemenangan Rom dan Parsi. Lasat Rom dan Parsi sama siapa menang? Sama siapa? Anybody home? Anybody home? Sama siapa? Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Zaman Umar, tuan-tuan. Zaman Sayyidina Abu Bakar tak sempat lihat kemenangan Rom dan Parsi. Umar masa menang, zaman dia menangis, dia menangis. Dia menghadap muka dia ke arah Baitul Maqdis. Dia letak tangan dia, dia menangis. Sahabat kata, ya Amirul Mu'minin lima bakaita, kenapa kau menangis, wahai Omar? Kita kadang menang, sepatut kau sukalah. Sepatut kita sukalah. Tengok, zaman aku zaman yang cemerlang, gemilang dan tembirang. Aku menang, tengok orang. Omar menangis. Bila ditanya kenapa menangis, Omar kata apa? Kerana Allah Ta'ala tak berikan kemenangan kepada dua orang manusia yang jauh lebih bagus daripada aku, Rasulullah SAW dan Abu Bakar. Tetapi Allah berikan kepada seorang hamba yang banyak dosa, Umar bin Al-Khattab. Menangis dia. Takut dia tak layak mendapat kemenangan ini, tuan-tuan. Kemenangan akan datang ataupun kemenangan pada hari ini, hasil buat kerja orang-orang dulu yang ikhlas, tuan-tuan. Bukan kita, kita cap ayam, cap kelapa laut Afrika. Hasil kemenangan pada hari ini, keikhlasan ulama-ulama dulu yang berjuang Islam siang malam pagi petang. Almarhum Ustaz Fadil Noor tak sempat melihat kemenangan. Almarhum Tok Guru Nik Aziz tak sempat melihat kemenangan. Almarhum Dr. Harun Din tak sempat melihat kemenangan. Almarhum Ustaz Harun Taib tak sempat melihat kemenangan.
Wallahu alam tu guru ajadi, wallahu alam harap-harap dia sempat melihat kemenangan insya-Allah. Amin. Dan kita semua sempat insya-Allah, ya. Yeah? Jadi bukan kerja kita, bukan kerja kita nak tengok kemenangan. Kita berdoa. Kalau Allah Taala takdirkan kau dapat, alhamdulillah. Kalau tak dapat, nak kata macam mana? Hasil kerja Nabi, hasil kerja perjuangan Abu Bakar bin Siddiq, hasil keikhlasan para sahabat radhiyallahu taala anhu, dilihat hasilnya kemenangannya zaman Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Hasil keikhlasan kesemua mereka, munculnya kerajaan Islam Khilafah Bani Umayyah. Keikhlasan mereka semua, munculnya Khilafah Abbasiyah. Seterusnya sampai Utsmaniyah, tuan-tuan. Munculnya Sultan Muhammad Al-Fatih yang menawan kota Konstantiniah, Konstantinopel. Munculnya Salahuddin Al-Ayyubi yang membebaskan Masjid Al-Aqsa dengan berkat kerja keberkatan orang-orang dulu yang ikhlas, yang berjuang kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni apa barang kita ni? Apa barang kita ni? Ya. Yeah? Okay, tuan-tuan semua. Jadi sebab tu bila kita berjuang Islam, kita tak payahlah kata kenapa kita tak menang, tak payahlah cakap. Yang penting tanya, betul ke aku buat kerja Islam ni? Berapa banyak dah sumbangan aku? Betul ke aku ikhlas berjuang Islam? Itu kita kena muhasabah. Okey, tuan-tuan. Bila dah siap semua-semua gali parit ni, maka Nabi SAW mula menyusun tentera Islam. Wa kana al-musyrikun amma Quraisy fanazalat di mujtama'il asyal wa amma Ghatafan fanazala jihat Uhud. Orang Quraisy ambil tempat masing-masing, 10,000 ni berpecah mengepung kota Madinah, ada di sebuah tempat bernama Asyal. Asyal ni kawasan banjir, pernah berlaku banjir di Madinah. Ghatafan duduk di hadapan Uhud. Wa kana al-musyrikun mu'jibina bimakinatil khandaq allati lam takun al-arabu ta'rifuha. Orang kafir Quraisy sampai-sampai di Madinah terbeliak biji mata. Ha? Pesen apa ni? Teknologi baru ni. Parit tu, parit kau jangan main-main. Ha? Diorang mana pernah? Aku dah sebut tadi bang, oi. Satu benda tu parit canggih lah. Yang kedua, macam mana dia boleh gali dalam, kau tahu? Sedalam parit khandak ni, kalau kuda jatuh, dia nak panjat balik tak boleh. Terkiak-kiak kau tahu. Lepas tu jarak lebar dia, kuda lompat, kuda Zoro pun tak lepas, kau tahu tak? Tak lepas sampai ke hujung, kau tahu tak? Besar tu bang. Kerja all out, siang malam pagi petang all out. Allahu Akbar. Macam tu punya kerja Islam pun Allah tak bagi kemenangan. Kita buat apa benda je? Kita kerja, kita check WhatsApp. Check WhatsApp. Natih tunggu dia ni. Bodoh tu kerja kita. Usrah tak masuk. Likok fikri tak pergi. Buku panduan usrah tak beli. Hadap kusat seorang je baca. Kita semua dah hafal belaka, tuan-tuan. Balik ke cerita kita ni. Allati lam takun al-arab ta'rifa fasaru yataramawna ma'al muslimin bin nabli. Akhir dia pun dah mati kutu, nak masuk macam mana? Dia dah duduk kat seberang parit, duk panah. Harap-harap panah tu masuk dalam Madinah. Minhum walamma tala al-matalu alaihim akraha jama'atun minhum afrasahum ala iqtihami al-khandaq. Setelah beberapa hari diorang kepung, diorang fikir macam mana nak masuk ni. Akhir diorang buat keputusan, kita kena terjah juga parit ni dengan kuda. Siapa yang nak buat kerja ni? Ikrimah bin Abi Jahlin wa Amr bin Abdi Wudin wa akharun. Waqad baraza Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu li Amr bin Abi Wudin faqatalahu wa haraba ikhwanuhu. وهو في الخندق نوفل بن عبد الله فاندقت عنقه ورمي سعد بن معاذ بسهم قتي أكحله وهو شريان الذراع واستمرت المناوشة والمرامات بالنبل يوما كاملا حتى فاتت المسلمين صلاة ذلك اليوم وقضوها بعد. اوكي tuan-tuan, parit besar ni adalah kat ujung parit tu, ada dia punya apa panggil, dia punya lebar tu agak kecil.
Maknanya kuda macam boleh lepas lagi tu. Lalu Ikrimah dan beberapa orang tentera Quraisy nak masuk ke situ. Maknanya kawasan tu macam clear lah, boleh pergi. Tapi dia dah silap tuan-tuan. Ali bin Abi Talib dah tunggu dekat situ bersama dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain. Berlakulah peperangan kecil antara Ali bin Abi Talib dengan para sahabat Nabi dengan tentera yang dibawa oleh Ikrimah bin Abi Jahlin. Lalu dibunuh Amru bin Abdiwuddin. Amru bin Abdiwuddin ni salah seorang daripada tentera Quraisy, dibunuh. Yang lain lari, Ikrimah pun lari. Dalam keadaan berperang-berperang itu, seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu ta'ala anhu ditetak, Rumiyah bin Sahmin dipanah. Panah tu kena dekat mana? Dekat lengan, tangan ni. Tangan tu pula kena dekat mana? Betul-betul dekat urat. Urat ni urat apa yang boleh mati tu kan? Kalau kau potong kan, boleh mati. Urat nadi tu kena betul-betul kat tu. Terpacak kat situ tuan-tuan. Kan dulu kan ada kes 2 tahun lepas ke 3 tahun lepas yang apa, orang sembelih lembu tu kan. Dia tengah sembelih, lembu tu menggelepok. Tangan tu apa, tengah yang tak kuat, tak pegang parang tak kuat, melanting kena ke tangan jemaah. Terkorak ni, bukan putus tangan dia ni. Yalah tajam bang, oi, parang potong lembu ni kan. Bah, kena putus urat ni bang, mati. Masuk surat kabur. Kesian hamba Allah tu. Subhanallah kan. Siapa sangka ajal dia macam tu kan? Allah Ta'ala takdirkan dekat Lauhil Mahfuz. Subhanallah. Jadi Sa'ad bin Mu'az kena panah, putus urat urat nadi dia. Dan berlakulah peperangan itu dengan tombak, dengan panah selama satu hari suntuk. Orang Islam berhadapan dengan tentera kafir satu hari suntuk, sampai orang Islam duk layan orang kafir sampai habis waktu sembahyang. Kalau tak sabana sembahyang asar, tak sabana, tak boleh. Maknanya terpaksa berhadapan sampai macam tu. Wa qadawha ba'd, dan akhirnya mereka qada sembahyang asar. Kalau tak sabana sembahyang asar, ya. Wa ja'ala alaihi salatu wassalam ala al-khandaki khurasan hatta la yaktahimul musyrikuna bil-laili. Habis satu hari suntuk tu, malam pun Nabi suruh sahabat berjaga-jaga kawasan parit ni supaya orang kafir tak boleh masuk. Wa kana yahrusu bi nafsihi sulmatan fihi ma'ashidatil bard. Dan antara yang menjadi jaga khandak parit siapa dia? Nabi SAW sendiri tuan-tuan. Turun duduk dekat parit tu. Allahu Akbar. Nabi tu dah lah ahli syurga, pahala penuh. Tapi Nabi tak pernah lepaskan peluang nak dapatkan pahala duduk dekat parit tu. Ni dia panggil apa tuan-tuan? Saghratun min saghratil muslimin. Saghrat ni tempat yang paling sensitif. Maknanya kalau kau biar, musuh masuk. Dalam hadis kata, ribatun, orang yang menjadi murabitin, ainani la tamassuhu man-naru. Nabi kata dua mata yang takkan disambar api neraka. Yang pertama, mata yang menangis kerana takutkan Allah. Orang bangkit malam, kiamulail, menangis kenakan dosa, mata tu takkan disambar api neraka. Yang kedua mata apa? Mata yang menjaga sempadan negara umat Islam, yang menjaga kawasan-kawasan sensitif ni. Masa nak pergi hantar bantuan kat Syria tahun 2013, masa tu ISIS tak ada lagi. ISIS adalah tapi tak glamour lagi lah masa tu. Masa tu memang tumpuannya lawan tentera Bashar. Masa hantar tu, anak kabur dekat kawan anak orang Syria tu. Anak kata, boleh tak aku nak juga dapat pahala ni, pahala berjaga dekat murabitin, ada kawasan sensitif. Jarak kau dengan tentera Bashar hanya 1 kilometer sahaja. Kan? 1 kilometer sahaja jarak dengan tentera Bashar. Haji, zaman Haji dulu kalau sniper berapa jauh boleh tembak Haji? Enam ratus meter kan? Itu zaman Haji. Mana sekarang dah canggih lagi kan? Ada anak tengok itu Amerika buat sniper dia boleh pergi sampai 6 kilometer. Gila babi betul. 6 jahat gila. Dia punya tu panjang gila, kau tahu tak? Dia punya apa tu?
batang senapang dia tu. Jadi anak pergi tengah hari, pergi buat rakaman, konon-konon buat berani. Member aku cakap, tunduk, tunduk. Dia kata kau tunduk, kepala kau tunduk. Kau nampak tu bendera Tentera Bashar? Nampak, aku zoom. Kau angkat kepala, kau kena tembak bersepai kepala. Lepas tu dia tanya, kam al-masafah bainana wa baina haula? Berapa jarak antara kita dengan Tentera Bashar? 1 kilometer. 1 kilometer. Dia tembak berapa jauh? Macam dia kata tadilah, kan? Macam zaman ni dia 500, zaman sekarang ni 900 meter boleh sampai dia tembak. Cuma dia kata kalau 900 meter tu kau tak matilah, kau cedera parah je. Alamak, aku cakap, kalau mati pun tak, ni cedera parah ni kemalahan ni. Nah, tunduk buat. Lepas tu tak lama lah, tak dalam bahaya, dia bawa kita keluar balik. Saya nak bermalam kat situ. Kawan tu kata, mamnuk, tak boleh, bapak kau tak bagi. Aduh, frust tu laku. Kalau tak, kot-kot dapat lah 10% 2 pahala, tuan-tuan. Ya Allah. Alah kulihal, tuan-tuan. Semoga Allah ampunkan dosa sana. Amin. Dan semoga Allah Ta'ala mudahkan hisab kita di padang mahsyar besok, insyaAllah. Amin. Okey. Nabi SAW turun berjaga di sempadan sensitif dalam keadaan syiddatul bard, cuaca sejuk, sejuk. Allah, dengan pakaian nipis. Zaman sekarang kita kalau musim sejuk kan pergi perang, ada gak jaket kan, baju sejuk, bawa gebor lagi. Ni nak perang ke nak tidur? Dua-dua sekali. Zaman Nabi mana bang, kayu guni, kain guni bang, kain guni. Sejuk. Pegang ni sejuk, pegang ni sejuk, pegang. Sejuknya, ya Allah. Aku tahulah, aku duduk dengan sejuk lama. Tu belum angin, angin. Bashir ashabu bin nasri wa zafar wa ya'idumul khair. Dan Rasulullah SAW memberikan khabar gembira, motivasi kepada para sahabat. Ya Allah Ta'ala janjikan kemenangan kepada kita. Amal munafikun. Ada pun puak-puak munafik. Faqad azharu fi hadhihi shiddati ma tukinhu dhamairuhum hatta qalu. Puak-puak munafik, tuan-tuan, dia orang terpaksa pergi tau, nak cover line, konon-konon dia sama Nabi. Jadi duduklah, duduk tapi duduk menyusahkan orang, betul tak? Duduk tapi mulut membekak, popek-popek mulut. Dia kata apa? Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Dia kata bohong belaka. Apa yang Muhammad cakap kita akan menang tu bohong. Sampai dia kata Allah bohong. Celaka sungguh puak-puak munafik ni. Ini bahaya, tuan-tuan. Bila ada munafik duduk dalam jemaah, dia merosakkan jemaah. Dia akan kata apa? Kita takkan menang. Kalau macam ni lah gaya kita bersendirian lawan pilihan raya nanti, tiga penjuru, takkan menang. Beranganlah kau. Kita kena ada strategi. Kita kena ada. Kita kena Kau tengok. Sebab apa dia kata macam tu? Bagi kepala otak dia, yang bagi kemenangan ialah manusia, bukan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Quran kata waman nasru illa min indillah. Tidak ada kemenangan kecuali daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Waman nasru, tidak ada kemenangan kecuali daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kut-kut kita kalah. Ha, kan aku dah kata kalah. Lawan lagi tiga penjuru, belagak sangat. Bukan masa belagak mangkuk. Qada qadar Allah. Kita dah berusaha, kita dah berusaha. Dan kita tekad mempertahankan akidah kita, pertahankan prinsip dasar kita. Tapi Allah Ta'ala takdirkan kalah. Nak kata macam mana? Kalau nak kira kayu hukum menang kalah ni, Nabi Nuh lagi teruk. Nabi Nuh berdakwah, 80 orang je pengundi. Ha, gabar 80 orang pengundi. Hilang wang deposit, kau tahu tak? Nabi Nuh tu kalau bahasa hari ni lah. Kau nak kata Nabi Nuh tak betul? La haula wala quwata illa billah. Orang munafik kata apa? Dahlah kena gali parit. Duduk dekat sini sejuk, lapor. Muhammad sedap-sedap dia kata kita boleh menang. Ngarut dah Muhammad tu. Cakap pun lebih. Ha tu pak munafik. Zaman sekarang sama juga. Sama je. Kau percaya sangat dengan ulama ni. Ulama tahu apa? Buka mak tahfiz terbakar. Ha kan? Ulama tahu apa? Kolot. Kita kita kena ada strategi. Kita kena. Kau menafikan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tuan-tuan, bila kita berjuang Islam, kalau akidah kita tak betul,
tak ada makna kau berjuang Islam tu tak. Tak payah kau berjuang Islam, mengarut aje. Kata nak tegakkan Islam, nak tegakkan Islam, tapi akidah kau dengan Allah ragu-ragu. Ya ke boleh menang? Ya ke? Kadang kan kau ada geram juga jumpa kita ni. Ustaz macam mana ustaz boleh menang? Kepala otak. Cakap ustaz, insya-Allah kita menang. Insya-Allah. Insya-Allah. Jangan kata macam mana boleh menang. Tanya aku soalan bidaah ni. Mana aku tahu? Kalau Allah dah janji kau menang-menanglah. Sama ada kau menang atas dunia ataupun kita lebih menang, lebih hebat di mana tuan-tuan? Hari akhirat. Iman nasru wa iman syahadatu. Sama ada kau menang atas dunia ataupun kau syahid besok. Kalah atas dunia tak ada apa bang oi. Yang penting masuk syurga kita ni. Ada orang kata apa? Kalau macam tu baik tak payah masuk politik, dia kata gitu. Oh kurang ajar. Makna bagi dia Putrajaya tu lebih bernilai daripada syurga Firdaus Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi dia, aku kadang susah cakap macam ni tuan-tuan. Dia boleh kata macam gitu. Kalau macam tu tak payah masuk politik lah ustaz. Kalau nak masuk syurga, nak masuk syurga, duduk kat masjid lah, zikir, masuk mat hafiz. Kena bakar masuk syurga. Ha ni saya ikut lagi. Allah. Harap-harap Allah Ta'ala kukuhkan akidah saya dan akidah tuan-tuan semua insyaAllah. Amin. Makin faham, makin reti, makin kuat keimanan kita pada janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bapak munafik kata apa? Bohong. Nak menang lawan 10,000. Kita dengan kebulu makan tak cukup, menang dengan binatang apa ni? Wan sahabu qailina inna buyutana auratun nakhafu an yughira 'alayha al'adu wa ma hiya bi auratin in yuridu in yuriduna illa firara. Akhir tuan-tuan puan-puan munafik ni mengesot-ngesot balik ke rumah pelan-pelan. Nabi suruh jaga parit. Dia pun sorry bye bye. Kau pasal pula pasal. Oh rumah aku sakit dah, ada WhatsApp tadi. Tak sihat. Ada lain ke? Ada. Kau apa hal? Aku pun sama jugalah. Nak tu dah tapi aulah anak demam lah pula. Macam-macam alasan kau tu. Habis sahabat lain tak ada anak. Sahabat lain tak ada bini. Sahabat lain tak ada keluarga. Sahabat lain tak ada rumah. Kau aja ada rumah. Dia kata apa? Inna buyutana auratun. Rumah kami ni perlu dijaga. Takut kita jaga parit, rumah kita kena serang. Ha, dia kata macam gitu. Jadi anak bukan apa. Anak bukan tak nak jaga. Syekh anak nak jaga. Tapi rumah anak, kalau kena, macam. Padahal tu Rasulullah kau tahu dalam parit tu. Nabi dalam parit. Maknanya kau lebih utamakan keluarga kau daripada Nabi SAW. Allah. Sebab tu tuan-tuan, kita ni kalau hidup zaman Nabi, tantah kita pun sama tau. Na'udzubillah. Ha. Kita terkenal ke bini pula tiga. Contoh. Tambahlah lagi empat. Kejap-kejap WhatsApp. Bang, balik lah bang. Takut lah bang. Ada bunyi lah kat dapur ni. Krik, krik, krik. Abang balik lah bang. Abang tak cakap kita ke? Kita buat cium. Ya Rasulullah. Ya ada apa? Nak balik boleh tak? Ada apa? Rumah Ana lah. Kau ingat kau seorang bini empat. Nabi sembilan bini kau tu tak? Elek ke? Contoh kan? Kita lah, manusia lah tu. Mana hati kita ada masalah lah tu. Ni, fastaqim. Pergi belakang tak fastaqim ni tuan-tuan? Datang apa ustaz fastaqim tu? Yang saya tahu, ihdinas siratal mustaqim tu saya biasa lah dengar. Sabar je lah. Fastaqim ni satu program besar untuk kita kukuhkan ukhuwah kita. Motivasi balik, charge bateri kita. Untuk kita menghadapi pilihan raya insyaAllah. Amin. Takbir! Lambat betul lah takbir kau ni. Okeylah sikit lagi nak berkabir tuan-tuan. Washtada halal muslimin fa inna hadzal hisar sahabahu dhiqun ala fuqara'il madinati. Bila orang munafik tarik diri, ada juga orang yang terpengaruh. Ya balik ah. Rumah kita bahaya tu. Okey kita balik. Akhir tinggal berapa kerat dalam parit kau tu tak? Sebab puak-puak munafik punya kerja. Ha, ni bahaya. Bila puak-puak munafik duduk dalam jemaah, Dia tarik, maka keluarlah puak-puak tu. Kan? Dia tarik lah. Yang kekal dalam jemaah ni, insya Allah, orang yang yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, yang keluar bukan sebarangan, bukan orang awam, ustaz pun ada. Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa kita semua insyaAllah. Amin. Jangan overconfident. Ha? Ustaz bukan sebarangan. Ana ada satu cerita nak cerita ni tuan-tuan, tapi tak payah cerita lah. Pasal cerita tu 18SX.
apa pula pilihan raya? Ha, adalah ceritanya.